So, macam mana pula kita nak tahu sekarang ni let's say saya bercakap tentang nombor 10 1 dan 0 1 dan 0 ada dalam setiap nombor kan dalam sistem binary pun ada 1 dan 0 dalam sistem decimal pun ada 1 dan 0 dalam sistem octal ada tak 1 dan 0 ada dalam sistem hexa pun okey saya bagi nama nama manja dia dalam hexa pun ada satu yang kosong. So macam mana saya nak tahu bahawa satu kosong ini adalah dalam sistem yang mana satu. Okey, so ada cara penulisan dia. Cara penulisan dia secara uh, ringkasnya, okey, rumus eh ataupun formula dia adalah X, okey, ini adalah index notation dia adalah XN di mana X adalah dia punya merujuk pada nombor nombor apa? Okey, X adalah nombor Manakala N adalah sistem nombor apa? Okey. Okey, katakanlah saya bercakap tentang binary. Okey, saya mesti tulis 10 2. Kenapa dua? kenapa 2? Sebab kita ketahui bahawa binary adalah sistem per Duaan, so mesti dua. Kalau kita bercakap tentang octal, so sepuluh lapan. Okey, so octal adalah sistem perlapanan. Kalau kita bercakap tentang decimal. Okey. 10 masih ada, 10 kat sini lah. Tetapi oleh kerana decimal adalah sistem nombor yang paling familiar, sometimes uh, it's acceptable kalau kita tak tulis. Dia punya um, notation kat sini, index notation dia. Okay, kalau kita tengok saja satu kosong, kita boleh understood dia adalah sistem desimal. Okay, yang ini sahaja ada pengecualian. Kalau katakan kita bercakap tentang hexadecimal, so mesti ada 16. So ini adalah cara kita menulis uh, apa tu numbering system kita. Jangan lupa eh, sebab sometimes pelajar hilang markah kerana ter, tertinggal notation ini. Sebelum kita buat penukaran nombor okey sangat penting untuk pelajar tahu tentang positional value. Okey positional value ni macam ni. Okey let's say dalam sistem nombor desimal eh kita ada 475. Okey sistem desimal. Okey yang ini yang paling biasa pelajar dah pernah jumpa ibu masa sekolah pun kita tahu ini adalah sa puluh dan ribu. Okay, so dalam uh, subjek ini ada sedikit-sedikit saja yang you all kena ubah cara penulisan. So kita kena tahu bahawa ini adalah sistem perpuluhan. Jadi kita kena anggapkan kat sini adalah sepuluh kuasa kosong, sepuluh kuasa satu, sepuluh kuasa dua. Okay, sepuluh kuasa dua bermaksud sepuluh darab sepuluh. Maksudnya sepuluh ni ada dua kali. Kalau 10 kuasa 1, 10 ni 1. 1 sahaja dirinya sendiri. Kalau 10 kuasa 0, dia adalah 1. Okey, bagaimana pula kalau 10 kuasa 3? 10 kuasa 3, okey, 10 kuasa 3 bersamaan dengan cara penulisan dia adalah 10 kali 10 darab 10. Okey, sama saya gunakan istilah darab, sama saya gunakan uh, istilah kali. Okey. So, maksudnya kalau sepuluh Kuasa tiga dia adalah sepuluh ni ada tiga kali. Okey. So apabila you dah tahu bahawa ini adalah uh, cara penulisan dia, jadi kalau dalam soalan tu dia kata nyatakan positional value bagi tujuh. Okey. So kita boleh katakan tujuh. Okey. Darab dengan sepuluh kuasa satu, ataupun you juga boleh tulis sebagai tujuh puluh okay kenapa 70 sebab kita tahu bahawa 10 kuasa 1 adalah 10 lah kan jadi 7 darat 10 adalah 70 so mana-mana jawapan ni uh, diterima okey uh, macam mana pula kalau uh, soalan tu minta awak nyatakan positional value bagi 4 so 4 sama dengan tengok kat atas sini 10 kuasa 2 Okey, ataupun you juga boleh tulis sebagai empat darab sepuluh kuasa dua sama dengan seratus Atau boleh juga you tulis, okey, atau empat ratus So, ada beberapa caralah untuk you menulis benda ni Kalau soalan tu uh, objektif, soalan ABC, you senang je lah tengok kan Kalau soalan subjektif, okey, so mana-mana jawapan ni diterima Alright, itu itu adalah positional value untuk decimal. Bagaimana pula positional value untuk binary? Okay, let's say lah binary ni di unique sikit kan? Sebab nombor dia hanyalah kosong dan satu. Let's say soalan saya adalah satu kosong satu satu binary. Okay, positional value dia adalah okay, So kat sini adalah dua kuasa kosong. Kenapa dua? Sebab dia adalah binary. Okey, dua kuasa kosong, dua kuasa satu, dua kuasa dua, dua kuasa tiga. Okey, jadi okey sekali lagi saya terangkan ya. Kalau dua kuasa tiga sebenarnya dia adalah Dua darab dua darab dua. Ada, du, ada tiga dua ni. Kenapa? Sebab dia kuasa tiga. Okay. Dia bukan dua darab tiga. Dia adalah dua kuasa tiga. So dua kuasa tiga cara penulisan dia adalah dua darab dua darab dua. So you boleh kira lah dua darab dua empat. Empat darab dua adalah lapan. Okay. Macam inilah. Kalau 2 kuasa 2, maksudnya 2 darab 2. 2 ini ada 2 kali. So, dia akan jadi 4. Kalau 2 kuasa 1, dia seorang je lah. Single, jomlo. Kalau 2 kuasa kosong sama dengan 1. Okay. Jadi, kalau soalan tu... Minta you letakkan positional value untuk nilai ini. Let's say, this one. Jadi ini adalah 1 darab 2 kuasa 1. Okey, ataupun you boleh juga tulis sebagai 1 darab 2. Kenapa? Sebab 2 kuasa 1 adalah 2 lah kan. Okey, 2 kuasa 1 adalah 2. Macam mana pula kalau soalan tu minta you em um, nyatakan positional value untuk uh, yang ini, nombor 1 yang ini? Okey, dia adalah 1 darab 2 kuasa 3. Okey, 2 kuasa 3. So, 2 kuasa 3 ataupun you juga boleh tulis sebagai 1 darab 2 kuasa 3 adalah 8. Okey, so ini adalah positional value untuk binary. Bagaimana pula positional value untuk octal? Agak-agak ha, boleh tahu tak? Ha, boleh share dengan saya? Okay. Let's say soalan dia adalah uh, 4, 7, 5. Ha, macam tadi juga. Tapi ini adalah octal. Okay. Dalam positional value untuk octal, So ini adalah 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2. Kenapa 8? Sebab kita bercakap tentang octal. Jadi 8 kuasa, t, eh, kuasa 2 sama dengan 8 darab 8. Semut pula. 8 darab 8 sebab 2 kuasa, uh, 8 kuasa 2 maksudnya 8 ni ada 2 kali. Kalau 8 kuasa 1 maksudnya dia single. Kalau 8 kuasa kosong sama dengan 1. Ingat eh, 8 kuasa kosong adalah 1. 2 kuasa kosong adalah 1 10 kuasa kosong pun ada 1 Dia kuasa eh Dia bukan darat That's why dia adalah 1. Okay, let's say dalam soalan tu minta awak nyatakan positional value untuk 7. Jadi kat sini 7 darab 8 kuasa 1. So 7 darab 8 kuasa 1 adalah 7 darab 8. Ataupun kalau soalan tu 4 lah kan. Jadi awak buat 4 darab 8 kuasa 2. Okay, 8 kuasa 2 adalah 64. Okay. So, macam inilah cara you nak menulis positional value.